Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ainul Mariam dari Sekolah Kebahasaan Kampung Bukit Cendering. Saya ingin menyampaikan tentang kisah bawang merah dan bawang putih. Di sebuah kampung, hiduplah janda yang memiliki dua anak gadis yang cantik, bawang merah dan bawang putih. Ayah kandung bawang putih telah lama meninggal. Bawang merah dan bawang putih memiliki sifat dan perangai berbeza. Bawang putih adalah gadis sederhana yang jujur, rajin dan baik hati. Sementara bawang merah adalah seorang gadis yang malas, sombong, tamak dan pedengki. Sifat buruk bawang merah kian menjadi-jadi akibat ibunya selalu memanjakannya. Selain itu, semua pekerjaan di rumah selalu dilakukan oleh bawang putih seperti mencuci pakaian, memasak serta membersihkan rumah dilakukan oleh bawang putih seorang diri. Manakala bawang merah dan ibu tiri hanya tahu berdandan dan bermalas-malasan. Bawang putih tak pernah sekalipun mengeluh, melayani mereka dengan senang hati. Pada suatu hari, bawang putih sedang mencuci pakaian, akan tetapi bawang putih tidak menyadari bahawa sehelai kain milik ibu tirinya telah hanyut di bawah arus sungai. Dia sangat sedih dan takut bila diketahui kain itu hilang. Maka ia akan dimarahi oleh ibu tirinya. Mungkin akan dihukum bahkan diusir dari rumah. Bawang putih dengan gigih mencarinya sambil berjalan menyusuri sepanjang sungai berarus deras itu. Tiap kali bertemu orang di sungai, ia akan tanya apakah mereka melihat kain tersebut. Sayang sekali tak seorang pun yang melihat di mana kain hanyut itu berada. Hingga pada akhirnya bawang putih tiba di sungai yang mengalir ke dalam gua. Dia sangat terkejut ada seorang nenek tua yang tinggal di dalam gua tersebut. Bawang putih bertanya nenek tua itu mengenai keberadaan kain ibu tirinya. Nenek tua itu mengetahui di mana kain itu berada, tetapi dia berikan syarat iaitu bawang putih harus membantu pekerjaan sang nenek tua. Kerana telah terbiasa bekerja keras, dengan senang hati bawang putih setuju untuk membantu sang nenek membersihkan gua tersebut. Nenek tua itu sangat puas hati dengan usaha bawang putih. Pada esoknya, bawang putih mengucapkan selamat jalan kepada sang nenek. Sang nenek itu kemudian memberi kain milik ibu tiri bawang putih yang hanyut di sungai, serta 2 biji labu sebagai hadiah, satu besar dan satu kecil. Kerana bawang putih tidak tamak, dia memilih labu yang lebih kecil. Ketika kembali ke rumah, sang ibu tiri dan saudari tirinya amat marah kerana bawang putih pulang lewat. Bawang putih pun menceritakan apa yang telah terjadi. Ibu tiri marah kerana bawang putih hanya bawa satu labu kecil. Dia kemudian merebut dan membaling buah itu ke tanah. Prak, pecahlah labu itu. Akan tetapi terjadi keajaiban. Di dalam labu itu ada perhiasan emas, intan dan permata. Semua terkejut, tetapi kerana mereka adalah orang yang tamak, tetap memarahi bawang putih kerana membawa labu kecil. Jika saja bawang putih memilih buah yang lebih besar, tentu akan lebih banyak lagi emas, intan dan permata yang mereka dapat. Kerana sifat serakah dan tamak, bawang merah terfikir untuk buat sesuatu. Dengan sengaja dia menghanyutkan kain milik ibunya, mengikuti arus sungai dan bertanya orang-orang yang ditemui. Akhirnya dia tiba di gua tempat nenek itu tinggal. Tidak seperti bawang putih, bawang merah yang malas menolak membantu nenek itu. Dengan sombongnya memerintahkan nenek tua itu untuk menyerahkan labu besar. Maka nenek tua itu pun memberikannya. Dengan riang dan gembira, bawang merah membawa pulang labu besar itu. Sang ibu tiri pun dengan gembira menyambutkan kepulangan putri kesayangannya itu. Bukannya perhiasan yang didapat, tapi keluar berbagai macam ular dan hewan berbisa. Mereka berdua lari ketakutan. Mereka akhirnya menyadari sifat buruk dan ketamakan mereka. Mereka menyesali bahawa selama ini mereka telah berbuat buruk, lalu memohon maaf pada bawang putih. Bawang putih yang baik hati pun memaafkan mereka. Pengajaran dari kisah ini, setiap yang kita lakukan mesti dengan ikhlas, tidak tamak dan menghormati antara satu sama lain. Barulah hidup kita lebih sejahtera. Sekian, terima kasih. Jahatlah